Okay, selamat sejahtera sekali lagi. Saya Sean daripada Blaster Mania. So, seperti apa yang korang dapat lihat di atas meja saya ni, ada empat batang Gen 9 M4A1 Gen 9. So, kenapa saya nak buat video sekali lagi pada hari ni, dan kenapa banyak-banyak sangat Gen 9 ni terlantar kat sini. Okay, video kali ini bertujuan untuk menjelaskan ataupun memberikan review lebih jelas mengenai FPS untuk Gen 9 kali ini. Sebab semalam selepas saya buat video review semalam, unboxing dengan review dengan test fire semalam, adalah beberapa orang player daripada even luar negara yang telah melihat video saya tu. Dia kata, bro, FPS yang you tunjuk tu tak tepat lah. Mungkin disebabkan oleh M4A1 yang itu sahaja, yang macam tu, yang rendah sikit FPS dia. Sebab diorang kata tengok review yang lain, diorang dapat dalam 26, 27, even 280 FPS. So dia pun macam meragui lah review yang saya buat tu. Dia kata FPS yang saya dapat maksimum 250 tu macam rendah sangat. So dia macam doubtful lah, ataupun dia sangsi lah dengan review yang saya buat. So dia minta saya try guna Gen 9 yang lain dan cuba buat sekali lagi testing FPS tu. Sama ada Blaster yang semalam saya ambil tu yang bermasalah, yang menyebabkan FPS dia rendah, ataupun memang dia rendah macam tu. So hari ni saya test dengan 4 Gen 9 yang kat sini, yang memang masih tertinggal kat sini. Semua ni memang dah ada owner punya, sebab pre-order customer COD tak datang lagi. So saya mengambil kesempatan ini untuk membuat sekali lagi testing FPS dengan chrono saya. Gel yang baru sahaja dah dibancuh, artinya bukan kata baru bancuh lah, artinya baru dah siap. Saya dah bancuh gel ni dalam 5 jam sebelum ni. So saya dah bancuh. So saya akan buat sekali lagi testing FPS untuk 4 Gen 9 di sini. Kalau memang sama juga berlaku, so saya boleh summary-kan memang Gen 9 ni FPS-nya adalah seperti apa yang saya buat semalam. Dan kalau memang keputusan FPS dia berlainan, mungkin ada yang tinggi, mungkin ada rendah, maybe saya boleh katakan Gen 9 ni mungkin ada setengah tu yang memang dia FPS dia rendah, dan memang ada yang FPS dia tinggi. So untuk pengetahuan, 4 Gen 9 ni memang saya tak pernah usik apa-apa, baru saja dikeluarkan daripada kotak. So nanti saya akan test FPS dia satu persatu dengan bateri 11.1. Kita straight kepada 11.1 lah. So tak payah bazir masa dengan 7.4 lah. Straight kita dapatkan dengan 11.1. Kita lihat dia punya FPS-nya berapa. Dan sebelum itu, saya nak bagi tahu semalam yang dalam review saya tu ada ketinggalan, consider dua bahagian penting yang saya lupa nak bagi tahu, ataupun dua bahagian penting tapi 3 bahagian yang saya tak bagi tahu. First, ni dia punya barrel inner barrel dia daripada Gen 9 original memangnya dapat acrylic yang Lucina, bukan alloy, bukan aluminium. So saya tak tahulah kenapa JM ni memang macam, kenapa lah tak tukarkan kepada aluminium ataupun alloy kan. Bukan mahal pun benda ni. So tak apa, boleh di-upgradekan kemudian. Dan bahagian satu lagi tu yang ni, skru yang ni, skru kat bahagian ni, dia memang longgar. Tengok, dia boleh skru dengan tangan je, dia longgar. Tapi sebenarnya part ni dia tak ada apa-apa fungsi yang tertentu. Dia memang decoration sahaja. Skru yang ni memang boleh putar, tapi dia longgar. Kalau anda tak nak, boleh keluarkan skru ni. So keluarkan skru ni, dia tinggal lubang ni lah. Dan bahagian dalam ni memang motor dia. Dan daripada ulasan pengeluar, dia kata skru ni jangan diikat ketat-ketat. Kalau ketat sangat, nanti dia dah tertolak kepada motor dalam ni kan. So dia akan menyebabkan masalah pada motor.
Tapi kalau you tak ikat dia, dia longgar. Kalau dia jatuh, you hilang lah. Tapi benda ni tak guna sebenarnya. You nak tanggalkan pun boleh, ataupun you jagalah dia sentiasa. Dan nampak dia longgar, so you ikatkan balik. Kalau tak, dia akan hilang. Tapi dia memang tak ada function. Dan ingat, jangan ikat kuat-kuat. Kalau kuat, dia tertolak ke motor, motor akan ada masalah. Okay. Dan satu lagi ni yang penting. Ni, kita panggil ni apa lah? Pin lah. Kita panggil pin lah. Pin untuk release dust cover yang ni. So kita cuba. Tengok, dia tak keluar kan? Nampak? Dia tak keluar. Kalau se-originalnya ataupun biasa yang kita dapati daripada blaster-blaster lain yang ada dust cover ni, memang kita tarik, dia akan keluar. Even Gen 9, even Gen 8 pun dia memang macam tu. Kita tarik, dia akan keluar. Tapi ini ulasan daripada pengeluar sekali lagi. Dia kata you tarik macam ni, ada sesetengah blaster tu dia keluar. Ada yang macam ni. Sekarang macam ni lah. Ini yang biasa berlaku. So dia tak keluar. Macam mana nak keluarkan dia? Sebenarnya dia kata you kena tarik, lepas tu you kena lepaskan tangan biar dia tolak. So dengan kuasa tolakan ataupun tolakan tu, dia akan menyebabkan ni tersentak lah. So dia baru buka macam ni. Nampak? So you kena tarik, lepas, bagi dia langgar. Tarik, lepas, baru dia keluar. Dia kata itu normal untuk Gen 9. Tapi bagi saya tu masalah sebenarnya. Ni ada masalah mekanisme dia sikit lah. Tapi itulah yang dia kata. So tutup macam ni, tarik, tengok dia tak keluar kan. You kena tarik macam ni, langgar dia, baru dia keluar. So ini kena ingat. Kalau tak, korang akan tarik sampai hujung. You korang tarik lagi, sebenarnya dia dah henti setakat sini. Kalau you korang rasa dah sampai sini, dia tak buka kan, mungkin korang rasa adakah kena tarik lagi. So memang korang akan tarik lagi. Kalau tarik lagi, sepatutnya dia dah henti kat sini. You lepas tangan, dia hentak, dia dah boleh buka. Tapi mungkin korang tak tahu, korang tarik lagi ke belakang sampai ke sini. So dia dah jam kat sini, tersangkut. Ini akan menyebabkan kemungkinan akan menyebabkan kerosakan pada spring di dalam tu. That's why saya rasa inilah kenapa dia ada bagi satu spring. Kalau korang dah dapat packing ataupun box yang saya hantar semalam, korang akan dapat ni spring kecil ni. Tu yang saya fikir, kenapa dia bagi spring ni. Spring ni saya dah memang suspect daripada video semalam, sama ada dia spring tap pad ataupun spring untuk kita panggil dust cover pin release ni lah. Okay, sorry guys, tadi ada telefon masuk. So kita dah cerita pasal spring kan. So ni spring. Yang tadi tu kenapa dia bagi spring lah. Saya rasa sebab memang selalu akan jadi orang over tarik ke belakang tu. Terlebih, sepatutnya dah henti kat sana, tarik lagi sebab rasa ingatkan nak tarik lagi baru dia buka. So dah terlebih tarik, so bulatan ni yang memang dia ikat kat pin tu, dia akan terurai, terbuka. So sebab over tarik kan, sepatutnya macam ni saja. Kalau terlebih sangat tu dia rosak. That's why pengeluar ni pun tahulah masalah tu. Saya rasa memang confirm dia tahulah. That's why dia bagi spring. Mana ada orang bagi spring macam ni kan. Okay, so itu ya, kena ingat jangan tarik lebih-lebih. Tarik sikit, lepas, bagi dia langgar, baru dia buka. So kalau yang sebetulnya macam tu lah untuk yang ni. Sebetulnya memang you tarik, dia buka terus. Yang memang design untuk Gen 9 ni, itulah ulasan daripada pengeluar. Tarik sikit, lepas, bagi dia langgar. So dust cover tu akan buka. Okay, so sekarang kita berbalik kepada tujuan asal video yang ni. Kita test FPS untuk 44 blaster yang ni. So kita akan test dengan 11.1, battery 11.1 tactical version. So okay, so kita mulakan untuk testing FPS. Ada banyak gangguan lah hari ni, macam-macam gangguan. So okay, tak apa, kita teruskan dengan shooting FPS ni. So kita masukkan gearbox, reload dalam ni. Kita akan guna battery 11.1 tactical version. So ni memang daripada water gel lah. So ni gearbox dia, kalau kita tekan kuat sikit, dia memang pecah, nampak? So dia bukan apa magnet besi, apa BB, no, bukan, semua ni water gel. So kadar bahaya dia memang kurang lah. Tapi kalau korang nak selamat, nak main tu wajib kena memakai cermin mata keselamatan. Okay, so tanpa berlengah lagi, kita test satu persatu. So ni blaster yang first.
So blaster ni memang tak ada mag prime lah. So kita kena tembak dulu bagi dia keluarkan gel, baru okay, kita on kita punya chrono. Alright. Okay, kita mulakan dengan auto. So 218. 232. 223. 223. 234. So kita test dengan semi sikit. 240. 226. Okay, last shot untuk ni 232. Okay, kita tukar blaster yang second. So memang saya rasa keputusan tu memang berbeza-beza lah mengikut setiap blaster ni. Tapi dia takkan lari banyak lah daripada yang sepatutnya. Contoh kalau dia boleh dapat 27, takkanlah you dapat 23 untuk setiap satu ni kan. Okay, tak apa, kita test habiskan dulu. Sebab tak ada prime, kita kena shoot blank. So sekarang dah load. Sekejap lah, tak tepat. 206 rendah. 211. Oh, yang ni rendah. 219. Kita try dengan semi. 200. 211. Ni rendah, ni memang rendah. Okay. Oops. 223. 223. Okay. Next. Alright. Blaster yang ketiga. Kita reload sikit. Blaster yang ketiga ya. Sebelum itu, kejap lah. Sorry ya, kejap saja. Alright. Shoot. Alright, so lagi. Teruskan. 240. So ni antara yang paling kuat sekarang. 231. 228. 228. Kita try. Jap. 232. Alright, kita try dengan semi pula. Tak tepat lah. So 230. Memang around dalam 23 je. 234. 239. Alright, last shot. 232. So memang around 23, 24 je. Okay, last yang terakhir. Kita test yang terakhir. Okay, ini blaster yang keempat ya. Okay, kita mulakan dengan semi dulu. Hmm, 235. 235 juga. Around 235, 230. Kita try dengan auto. Dua 222. Saya rasa saya tersengit lah kot. 242.
dia terkena bahagian dalam ni sebab sengit. Hmm, 225 ke 240, around dalam 22 ke 24. Agak sikit. Okay, 225. Tengok, hari ni lagi teruk berbanding semalam. Semalam boleh dapat 25, hari ni around dalam 24 yang paling tinggi. Alright, so itu sajalah kita retest dan kita dapat keputusan yang lagi tidak memperangsangkan berbanding dengan semalam. Tapi tak apa, itulah keputusan yang saya dapat di sini. Mungkin korang boleh balik dan test. Kalau ada kesalahan ataupun kesilapan daripada mungkin jailbreak kami ke, ataupun mungkin krono saya yang bermasalah ke, itu saya tak pasti. Tapi yang saya dah buat testing untuk 4 blaster di sini Gen 9, so memang dia mempunyai FPS yang sama, tidak memperangsangkan, rendah sikit berbanding dengan sepatutnya yang diklaim lah, yang diklaim oleh certain reviewer ataupun player yang sudah mendapat Gen 9 ni. Apapun, kalau korang ada video ataupun review ataupun yang mana yang boleh menunjukkan cara untuk memperkuatkan FPS dia, bolehlah share kepada saya. Saya rasa itu sajalah video untuk kali ini. Kepada sesiapa yang belum subscribe kepada channel kami, bolehlah tekan button subscribe di bahagian bawah ni. Dan selepas subscribe juga boleh follow page Facebook kami, iaitu Blasters Mania. Kami akan updatekan sebarang info-info terbaru ataupun blaster-blaster terbaru ataupun apa-apa update lah di kedua-dua platform ni, YouTube dengan Facebook. So korang kalau dah follow tu, bolehlah korang dapatkan info yang consider terkini di sana. So jangan lupa untuk subscribe dan follow page Facebook kami, Blaster Mania. Saya rasa itu sajalah untuk hari ini. Dan saya Sean daripada Blaster Mania. Alright, bye bye.